Fare nota l'occhio che c'è Tony su questi dentro in mezzo. Fare un po' di piede. Mi c'è dentro da lui? Noi siamo da smutto. No, tanto è migliosa. Cudarci alla Ilevana. Te lo vai, Marvin. Kau. Dan tak masuk lagi. Pakar baik buat dia. Ini akan kill dia bawa mana. Kau ni pegang tak semua utah utah. Kasi cuci. Paninya halam sahaja kau mesti. Ajar bang dapat mana nak top punya pegang dah kalau kini pergi. Ini kau halam, paninya cenderung. बार बार छेद देखा मर्दे छोटी छोटी बाहु मछली क्या बड़ान बड़ान भाग गया ठीक ला तकिया ये जाए ना सुबह मारे भाई ने ये को